السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama saya Rabi'ah Al-Shamsi binti Nur Hisham. Saya pelajar dari Sekolah Kebangsaan Gunung, Bacok, Kelantan. Saya dari kelas 6 Cempaka. Saya akan menyampaikan 4 rangkap pantun yang bertajuk Pantun Patriotik. Tunku Abdul Rahman, PM pertama, digelar rakyat Bapa Kemerdekaan. Impian Tunku telah terlaksana. Malaysia maju jadi kenyataan. Malaysia ini milik semua. Rakyat hidup dalam sejahtera. Tercipta sudah negara bangsa, pemimpin dan rakyat seiring sekata. Satu Malaysia jadi kenyataan. Kita semua tersenyum bangga. Menabur jasa, janganlah bosan. Biarpun terkorban jiwa dan raga. Satu Malaysia, rakyat patriotik. Bersatu padu, bersatu hati. Rakyat sejahtera, tanpa konflik. Malaysia makmur, negara dihormati. Sekian, terima kasih.